Baik ya, kita mulakan semula, iaitu surah Luqman ayat 10. Khalaqa, telah menciptakan ia, as-samawati, akan langit-langit, bi ghairi amadin, dengan tiada bertiang, dengan tiada bertiang. Taronaha, kamu lihat akannya. Wa alqa, dan telah meletakkan ia, fil ardi, di bumi, rawasiya, akan gunung-gunung, an tamida, supaya tidak ia bergoncang, supaya tidak ia bergoncang, bikum, dengan kamu. Wabasa, dan telah membiakkan ia, fiha, padanya, min kulli, daripada tiap-tiap, dabatin, binatang yang melata. Wa anzalna, dan telah kami turunkan, minas sama, daripada langit, ma'an, akan air, fa'ambatna, maka telah kami tumbuhkan, fiha, padanya, min kulli, daripada tiap-tiap, zaujin, macam, karim, yang baik. Haza, ini, ayat 11 ya. Haza, ini, khalqullah, ciptaan Allah. Faruni, maka perlihatkanlah olehmu kepadaku, Maza, apakah,
Maza apakah yang khalaqa telah menciptakan ia allazina segala yang min dunihi daripada selainnya, bal bahkan az-zalimun orang-orang yang zalim fi dolalin dalam kesesatan mubin yang terang. Baik, saya masuk mula ya daripada ayat 10. Khalaqas samawati bi ghairi amadin taronah. Telah menciptakan ia, yaitu Allah, akan langit-langit dengan tiada bertiang. Kamu lihat akannya. Maknanya sesuatu yang tak boleh dinafikan ada di hadapan kita. Kita boleh lihat seluas-luas langit Allah tegakkan tanpa bertiang. Ya, mampu tak ya kita untuk melakukan demikian? Ya, tak ada tiang, tak kukuh tiang pun roboh. Ya, stadium kat Terengganu roboh. Ya, itu pun ya, ada tiang tepi. Ya, walaupun tengah tak bertiang, ada tiang tepi. Langit tanpa tiang, baik tepi, tengah atau lainnya. Bukan itu saja yang kita boleh perhatikan ciptaan Allah. Allah katakan wa alqa fil ardi rawasiya, dan telah meletakkan ia di bumi akan gunung-gunung. Ya, ingat gunung-gunung ni ya buat hiasan percuma sahaja. Ada dia punya ya hikmah Tuhan jadikan dia. Antamida bikum, supaya tidak tu kena letak takdir tidak. Ya, sebabnya apa? Di sini tak ada tulisan la ya. Tapi ditakdirkan ya ada la. Macam an la tamida macam tu. Kalau tadi letakkan la takdir di situ, kita terjemahkan bahawa ia menggoncangkan. Itu dah makna salah. Artinya gunung ini menggoncangkan kita. Hakikatnya bukan itu. Supaya tidak ia menggoncangkan dengan kamu. Maknanya gunung ini sebagai pasak bumi, sehingga bumi itu mantap, tidak bergoncang. Ya. Itulah ya Allah ciptakan, hikmah Allah ciptakan gunung ini ya, menjadi pasak bumi. Kalau kita ingatkan dulu piring hitam ya, kan berpusing piring hitam tu. Kalau kita letakkan benda yang berat pada piring hitam tu, maka dia punya perjalanan dia jadi slow. Jadi slow kalau kita letak benda berat di atasnya. Jadi ya, begitulah bumi ini. Ya, adanya gunung ganang ini menjadi pemberat kepada pusingan bumi ini. Ya, sehingga kita rasa ya tidak terasa goncangan bumi. Ya, perhatikan perbezaan kapal di lautan, kapal kecil dengan kapal besar. Kapal besar walaupun ada ombak, ya, tapi ya, orang yang duduk di dalamnya ya, terasa ya begitu tenang dan tidak ada cawan gelas ya, yang tertumpah di meja makan masing-masing. Padahal dia melalui ombak, dia melanggar ombak. Tadi oleh kerana besarnya tadi, ya, jadikan dia lebih mantap duduk di atas air. Berbeza dengan kapal-kapal kecil, ya, melambung-lambung di ya, tolak di ombak. Itulah
ya apa contoh, ya. Atau kita misalkan itu Allah jadikan gunung, ya, jadi ya pasak bumi sehingga kamu tidak terasa kegoncangannya. Bukan itu saja, boleh diperhatikan wabasa fiha min kulli dabbah, dan telah membiarkan ia padanya pada bumi ini daripada tiap-tiap binatang yang melata. Selain daripada manusia, ya, menjadi khalifah di bumi, ya, Allah telah menciptakan berbagai-bagai binatang yang melata, ya, sehingga penuh kamus mengenai tentang binatang-binatang ini, sehingga ada juga agaknya yang tidak diketahui, ya, binatang-binatang yang wujud lagi. Begitu banyaknya binatang-binatang merayap di bumi. Wa anzalna min kulli sama'i ma'a, dan perhatikan lagi ciptaan Allah. Allah telah kami turunkan daripada langit akan air. Ya, Allah turuni hujan menjadi satu kelengkapan kita hidup di muka bumi ini. Kalau tak ada hujan, ya bayangkanlah, ya, apa jadi dengan kita punya tanam-tanaman, ya, kering, habis, mati, ya. Allah turunkan hujan, fa'ambatna fiha min kulli zaujin karim, maka telah kami tumbuhkan padanya, pada bumi ini, daripada tiap-tiap macam atau lain makna jenis yang baik. Ya, Allah tumbuhkan, ya, dengan air, punca air hujan tadi tumbuhlah bermacam-macam tanaman yang baik-baik yang kita boleh jadikan sebagai lauk pauk untuk makanan kita, ya, dan juga makanan untuk binatang ternakan. Itulah ciptaan Allah. Adakah manusia, ya, nak menafikan? Siapa yang mengingkari? Ya, sudah tentu mereka yang tidak, ya, mengesakan Allah. Itulah yang mengingkari. Haza khalqullah, ini ciptaan Allah. Faruni, maka perlihatkanlah olehmu kepadaku atau akan daku, maza khalaqal ladzina min duni, apakah yang telah ia ciptakan, ya, oleh segala yang daripada selainnya. Maknanya, ya, tunjukkan kepadaku, kata Allah. Lihatkan, boleh kita bahasakan, tunjukkan kepadaku apa yang, ya, selain Allah Ta'ala boleh buat, boleh ciptakan. Tunjukkan. Orang-orang yang menyembah berhala, tunjukkan berhala mana yang boleh menciptakan seperti Allah ciptakan. Ini diajak berfikir. Fikirlah kepada mereka yang mempersekutukan Allah, yang menduakan Allah. Fikirkanlah, ya, dapat tak, ya, berhala-berhala itu menciptakan sebagaimana Allah ciptakan. Baliz zalimuna fi dhalalim mubin, bahkan orang-orang yang zalim dalam kesesatan yang terang. Ya, orang yang zalim saja. Zalim di sini dengan makna yang kafir, ya. Orang yang kafir saja, ya, mereka sesat barat, sehingga mereka tidak mengibadahi Tuhan yang Maha Pencipta ini. Baik, teruskan dengan ayat selanjutnya, ayat 12, ya. Walaqad, dan demi sesungguhnya, ataina, telah kami berikan, Luqman akan Luqman, al-hikmah akan hikmah, bahwa usykur, bersyukurlah oleh engkau, lillah, kepada Allah, bersyukurlah oleh engkau kepada Allah. Waman, dan barang siapa,
Yashkur, ia bersyukur. Fa innama, maka sesungguhnya tidak lain. Yashkur, ia bersyukur. Li nafsihi, bagi dirinya. Waman, dan barang siapa kafara, telah kafir ia, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, ghaniyun, amat kaya, hamidun, lagi amat terpuji. Ayat yang ke-13, wa'is, dan ingatlah di waktu. Qala, telah berkata ia, Luqman, oleh Luqman, libnihi, kepada anaknya, wahwa, dan dia, ya'izuhu, ia menasihati akannya. Ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik, jangan engkau sekutukan, billahi, akan Allah. Inna syirka, bahwasanya syirik, inna syirka, bahwasanya syirik, la zulmun, sungguh kezaliman, dalam braket dosanya, azim, amat besar. Saya masuk mula. Walaqad ataina Luqmana al-hikmata anishkur lillah, dan demi sungguhnya telah kami berikan kepada Luqman akan hikmah. Hikmah ni maknanya ialah ilmu. Ya. Allah berikan ilmu, iaitu kebijaksanaan. Bahawa ushkur lillah, bersyukurlah oleh engkau kepada Allah. Jadi dengan ilmu itu, ia mengajak untuk jadi orang yang bersyukur kepada Allah. Dan dikatakan wa may yashkur, dan barang siapa ia bersyukur, fa innama yashkuru li nafsi, maka sesungguhnya tidak lain ia bersyukur bagi dirinya. Kalau kita bersyukur,
ya, atas nikmat yang Allah telah berikan kepada kita. Ya, bukankah itu kesyukuran itu balik semula kepada diri kita? yakni Allah akan balas ya, daripada ya, ucapan terima kasih kita kepada Allah. Ya, itulah syukur, ya, memuji Allah. Ya. Waman kafar, dan barang siapa telah kufur, ya, kufur daripada dengan nikmat Allah, fa innallaha, maka sungguh Allah ghaniyun, amat kaya, hamid, lagi amat terpuji. Ya. Orang yang tahu bersyukur, artinya orang yang mengibadati Allah Ta'ala dan melakukan ibadat-ibadat yang diperintahkan. Orang yang tidak mau beribadat, contohnya dia tidak mau sholat, artinya orang ini dia tidak mensyukuri nikmat Allah. Sebab sholat 5 waktu itu hanya sekadar kita ucapkan terima kasih ya kepada Allah. Kita bersyukur atas nikmat satu waktu ke waktu-waktu yang lain. Kita dapat jumpa zuhur, syukur kita dengan solat. Kita dapat jumpa asar, syukur kita dengan solat. Begitulah seterusnya. Itulah tanda kita berterima kasih pada Allah. Ya, dengan mengibadati Dia. Ya. Sebab itu, ni orang yang tidak solat, ni orang ini ya tidak berterima kasih di atas nikmat dari waktu ke waktu yang Allah telah ya berikan kepadanya. Baik, apa cerita Luqman ini? Ya, dulu dah dikatakan Luqman ini bukan apa? Dia bukan seorang nabi. Dia adalah orang yang soleh. Seperti juga Maryam contohnya. Imran, ya, itu adalah daripada ya, kalangan orang-orang yang soleh yang dijadikan sebagai satu iktibar atau pengajaran. Ya, Allah telah catatkan kesolehannya dalam Al-Quran. Ya. Wa idh qala Luqman li ibnihi, dan ingatlah di waktu telah berkata ia oleh Luqman kepada anaknya. Luqman menasihatkan anaknya. Wa wa ya'izuhu, dan dia menasihati akan, mana dia menasihati anaknya. Ya bunayya, wahai anakku, la tusyrik billah, jangan engkau sekutukan akan Allah. Ya, artinya satu perkara yang Luqman nasihatkan kepada anaknya ialah perkara besar. Pertama sekali ialah jangan sekutukan Allah. Ya, kenapa? Inna syirka la zulmun azim. Ya, bahawasanya syirik itu sungguh kezaliman yang amat besar. Kezaliman ini maknanya ialah zanbun, dosa. Ya, dosanya amat besar. Kenapa tidaknya? Syirik ni dia menghapuskan amalan-amalan lain. Ya, kalau kita misal kata beribadat 60 tahun. Nah, contohlah beribadat 60 tahun. Umur 60 tahun, ya, kita sekutukan Allah. Ya, kita pergi ya minta kepada pohon-pohon, minta kepada kubur-kubur. Itu dah dikatakan sebagai syirik. Ya. Perbuatan kita tadi telah menghapuskan amalan-amalan 60 tahun. Ya, tu dia punya dahsyatnya ya, dosa syirik ini. Ya. Kalau kita bertobat, diterima taubat kita mulakan ibadat lagi, baru dikira satu. Bukan dikira yang dulu dah gugur dah. Ya. Amal-amalan dulu dah gugur dah. Tengok dahsyatnya syirik ini. Ya. Sebab itu Luqman menasihatkan anaknya, jangan sekutukan Allah. Dosa besar yang lain, dia tidak menghapuskan amal-amal yang lalu. Contohnya misal kata seorang itu, dia
ya, berzina contohnya. Ya. Dia tidak menghapuskan amalan-amalan yang dibuat dulu-dulu, tapi dia berdosa atas perbuatan itu sahaja. Itu beza dia. Ya. Walaupun ia dosa besar, tapi dia hanya terkait pada dosa yang dibuat itu sahaja. Tapi dosa syirik tak diibaratkan sebagai santan sebelanga, sebab nila santan sebelanga habis, rusak, dah tak boleh pakai. Jadi macam itulah diperumpamakan syirik. Itu Luqman menasihatkan anaknya, jangan sekutukan Allah, sebab sekutukan Allah ini adalah dosanya amat besar. Itu sama lagi ayat yang ke-14, wa wasaina, dan telah kami pesankan, dalam bracket perintahkan. Karena pesan di sini pesan berat, jadi pesan berat itu maknanya bracket perintahkan. Al-insana akan manusia, kepada manusia. Al-insana kepada manusia. Biwalidayhi, dengan kedua ibu bapanya. Dengan kedua ibu bapanya. Hamalat, telah mengandung ia akannya. Hamalathu, ada hu ya. Hamalathu, telah mengandung ia akannya. Ummuhu, oleh ibunya. Wahnan, berkeadaan lemah. Ala wahnin, atas kelemahan. Wa fisaluhu, dan cerai susunya. Fi amaini, pada 2 tahun. Bahawa uskur, bersyukurlah oleh engkau, li, kepadaku, wa biwalidaika, dan kepada kedua ibu bapa engkau. Dan kepada kedua ibu bapa engkau. Ilayya, kepadaku, al-masir, tempat kembali. Baik, saya semula ya. Wa wassaynal insana, dan telah kami pesankan kepada manusia, dengan maksud perintahkan. Jadi Allah perintahkan kepada manusia, biwalidai, dengan kedua ibu bapanya. Dia pesankan kepada manusia dengan kedua ibu bapanya supaya berbuat baik. Itu maksudnya. Dengan kedua ibu bapanya berbuat baik. Apa sebabnya? Hamalathu ummuhu, telah mengandung ia akannya oleh ibunya, wahnan ala wahnin, lemah, keadaan lemah atas kelemahan. Maknanya bahasa kita ni kalau macam ni,
lemah bertambah lemah. Macam tu. Ya. Kalau bahasa biasa kita sebut lemah bertambah lemah. Macam tu. Artinya kandungan tu makin lama makin berat makinlah bertambah lemah. Ya, dan daya ya, seorang ibu tu dah mula kurang. Ya. Daya dah mula kurang kerana apa? Dia mengandung bebanan kandungan yang hampir matang. Wa fisalu fi amaini, dan cerai susunya pada 2 tahun. 2 tahun baru pisah susu. Itu bahasa dia. Ya. Ini seorang ibu tanggungannya. Anishkur li, bahawa bersyukurlah oleh engkau li kepadaku. Kata Allah, wa biwalidaik, dan kepada kedua ibu bapa engkau. Ilayyal masir, kepadaku tempat kembali. Ya, sebab itu si anak ya hendaklah ingat, ya, suruh apa? Suruh berbuat baik kepada kedua orang tuanya yang susah payah dia menjaga dan membesarkan sehingga menjadi manusia yang kuat, gagah, lalu ya, berlaku zalim kepada kedua orang tuanya. Itu tidak patut. Sebab itu Allah ingatkan, Allah perintahkan. Ya, susah payahnya orang tua ya, untuk ya, mendidik anak tadi sehingga dewasa. Baik, sambung lagi. Ayat yang selanjutnya, ayat 15. Wa in, dan jika jahadaka, telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau, telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau, ala atas, an bahawa, tusyrika engkau sekutukan, bi terhadapku. Nanti ya, bahawa engkau sekutukan, bukan ia, bahawa engkau sekutukan terhadapku. Ma laisa, ma apa yang, laisa tidak ada, laka bagi engkau, bihi dengannya, ilman pengetahuan. Fala tuti huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Maka jangan engkau taati akan keduanya. Wasahibhuma, dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya. Dan bersahabatlah oleh engkau kepada keduanya. Fid dunya, di dunia. Ma'rufah, dengan baik. Wattabi, dan ikutlah oleh engkau sabila, akan jalan, man, orang yang anaba, telah kembali ia, ilayya, kepadaku. Summa, kemudian, nanti mana pula summa pula ni, telah, ya, summa kemudian, lepas ilayya ya, ilayya kepadaku,
Summa kemudian ilayya lagi kepadaku, marji'ukum tempat kembali kamu. Wa unabbi'ukum, maka aku khabarkan kepada kamu. Maka aku khabarkan kepada kamu. Bima, dengan apa yang kuntum adalah kamu, ta'malun kamu kerjakan. Baik, saya masuk mula ya. Wa in jahadaka, dan jika telah bersungguh-sungguh keduanya kepada engkau, ala atas antusrika bi, bahawa engkau sekutukan denganku, malaisa apa yang tidak ada, laka bagi engkau bihi dengannya ilmu pengetahuan, fala tuti'huma, maka jangan engkau taati akan keduanya. Maksudnya, ini bapa yang musyrik, anaknya Islam, bapaknya musyrik. Ya. Jadi, ya, ketaatan tetap wajib mentaati keduanya. Berbuat baik kepada keduanya masih hukum wajib lagi. Ya. Sekiranya dia bersungguh-sungguh mengajak engkau supaya sekutukan Allah. Contohnya misal kata anak dia acong lah contohnya. Dia dah masuk Islam. Tapi acong ni dia tidak putuskan hubungan dengan orang tuanya baik, ya. Kemudian dah sampai masuk dekat maghrib tu, nak maghrib, kata mak dia, "Cong, tolong pasangkan colok-colok depan tu, Cong, dah dekat maghrib." Ya. Biasa bangsa dia akan pasang colok, ya, sebelum maghrib tu. Tolong pasangkan colok-colok tu kat luar tu. Ya. Kalau dia mengajak untuk mempersekutukan Allah, yang itu tak diwajibkan. Jangan taati keduanya. Fala tuti'huma, maka jangan kau taati keduanya. Cakap dengan mak saya dah Islam, saya tak boleh lagi pasang-pasang colok ni. Kalau mak suruh lain bolehlah. Kalau suruh ni saya tak boleh buat. Ya. Ataupun hari raya di pihak mak dia masih musyrik, hari raya dia atau tahun baru dia, pergi ke Tok Kong, contoh ke Tok Kong. Maka si anak diajak, "Cong, jom kita pergi Tok Kong dulu. Ya, pagi-pagi raya ni. Ya, nanti baru kita balik rumah makan." Kalau diajak macam tu, cakap dengan mak saya tak boleh, mak saya dah Islam, tak boleh pergi Tok Kong lagi dah. Ya. Kalau saya pergi Tok Kong, saya salah. Cakap dengan dia elok-elok, ya. Wa sahibuhuma fid dunya, dan bersahabatlah oleh engkau di dunia ma'rufah dengan baik. Maknanya si anak ni tetap bersahabat dengan mak ayahnya dengan baik. Ya. Kecuali mak ayah halau dia, ya, pergilah, keluarlah. Tapi nanti dalam tahun-tahun berikutnya dah sejuk, cuba pulang balik. Tapi waktu dia halau, boleh keluar, tak ada salah. Ya. Tapi kalau ada peluang-peluang, ya, tahun-tahun mendatang, dah baik, dah elok, ya, tak apa. Macam ada cerita betul yang di Melaka ni, ya. Anak dia perempuan dia masuk Islam, mak ayahnya masih apa, tapi dia memang mak ayah dia marah betul lah dengan dia, dan dia dihalau, ya, mak dia tak terima lagi dia, ya. Tapi entah macam mana, ya, mak dia ni rindu, ya, si anak ni, artinya macam menyesal lah halau anak ni, ya. Jadi anak ni pula ya, 2 tahun kemudian, ya, 2 tahun kemudian dia ziarahi mak dia balik, ya. Mak dia berubah, elok, tak ada marah, tak ada apa, ya. Jadi mak dia sebenarnya rindu juga, ya, anaknya pun tengok,
ya, bertambah elok, bertambah baik, ya, masuk Islam tambah baik, dia lagi suka, ya. Ini Islam menunjukkan, ya, cara yang terbaik. Dia bersahabat dengan kedua orang tuanya dengan baik. Itu yang dikehendaki dalam Islam. Mungkin waktu itu dia marah, ya. Kita tak tahu lepas marah dia menyesal, ya. Anak tetap anak walaupun anak itu, ya, tukar agama, tapi dia masih merindui anak dia, ya. Seorang ibu tadi. Itu maknanya cantiknya Islam. Bukan maknanya mak ayah aku dah kafir, aku tak ada tanggungjawab lagi dengan dia. Pedulilah dia. Oh tak, Islam tak ada macam tu. Tengok, ya. Kemudian sambungan ayat ni, wattabi sabila man anaba ilayya, dan ikutlah oleh engkau akan jalan orang yang telah kembali kepadaku. Mana ikut jalan orang-orang yang bertaubat kepada Allah, orang yang kembali kepada Allah. Jangan ikut orang-orang yang, ya, kafir atau mungkar. Ikut orang yang, ya, kembali kepada Allah. Summa ilayya marji'ukum, kemudian kepadaku tempat kembali kamu, wa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, maka aku habarkan akan kamu dengan apa yang adalah kamu kerjakan. Mana Allah, ya, lambat laun pun akan kembali kepada Allah, dan Allah akan habarkan segala apa yang dilakukan di dunia, ya. Jadi setakat itu dulu untuk Quran, ya. Jadi kita sambung dengan pelajaran sorof kita, ya. Sekejap, ya, saya buka balik surat. Baik, ya, boleh buka mic tu sampai buat apa-apa kita. Bilangan berapa? 20, ya. Bilangan 20 ni, ya, kita masuk bab. Latihan dia, yang dibagi ada 3. Dia punya wazan dia, fa'ula yaf'ulu, karuma yakrumu, karoman, ukrum, latakrum, karimun. Dia punya isim fa'ilnya tak ada karimun, tapi karimun. Ya, biasa kalau bab dia karuma bari depan tengah, yang tengah fi'il madhi bari tengah, karuma selalu kan kira fa'ala ni fa'ula kan, karuma. Jadi isim fa'ilnya karimun, ya. Makrumun isim maf'ulnya. Makan makromun, zaman makromun, alat mikromun, tabdil akromu, mubalaghah karromun, ada sabdu karromun, madi majul kurima, mudhari majul yukromu. Oke, sekarang kita buat latihan yang diberi, yaitu kaburo, masdarnya kibaron, ya, dari bagi masdar dia. Kaburo mudhari'nya apa? Kibaron. Sekarang buat madi dengan mudhari. Masdar dah bagi. Bukan kabaron, kibaron. Tengok bawah. Yang dibagi itu, ya. Dia masdar, kita tak boleh buat ikut tiru yang atas, ya. Tak boleh tiru tu, sebab fi'il madhi 3 huruf ni masdarnya lain-lain. Okey, sekarang ni ulang balik. Kabura mudhari'nya yakburu. Masdarnya kibaron. Amar ukbur. Nahi la takbur. Isim fa'il kabirun. Isim maf'ul makburun. Makan makbarun. Zaman
Makbarun. Alat? Mikbarun. Madi pula. Tafdil? Akbaru. Mubalaghah? Kabbarun. Ada sabdu. Kabbarun. Madi majhul? Kubiro. Mudhari majhul? Yukbaru. Okey, satu. Nombor dua, tahura. Mudhari'nya apa? Yatahuru. Masdarnya? Tuhron. Itu to ya, to. Tuhron. Amarnya? Utuhur. Utuhur. Nahi? La tathur. Isim fa'il? Tahirun. Isim maf'ul? Mathurun. Isim maf'ul. Makan? Matharun. Zaman? Matharun. Alat? Mitharun. Tafdil? Atharu. Mubalaghah? Toharun. Madi majhul? Tuhira. Mudhari' majhul? Salah. Yudharu. Baik depan. Majhul. Mudhari' majhul. Yudharu. Itu tahura dengan makna bersih. Kemudian jamula dengan makna cantik. Jamula mudhari'nya? Tak dengar. Mana pula yujbula? Yajmulu. Karuma yakrumu. Jamula yajmulu. Masdarnya apa? Jamalan. Amar? Kan baru depan. Ujmul. Nahi? La tajmul. Isim fa'il? Jamilun. Selalu isim fa'il ini digunakan untuk nama ya. Jamil, nama seorang lelaki. Jamilah, nama perempuan. Isim fa'il ya. Kalau perempuan jamilah. Baik, isim maf'ul apa? Majmulun. Makan? Majmalun. Zaman? Majmalun. Alat? Mijmalun. Tafdil? Ajmalu. Mubalaghah? Jammalun. Madi majhul? Jumila. Mudhari' majhul? Yujmalu. Okey. Itu wazan dia. Sekarang ni makna berdasarkan wazan. Makna ya. Cantik. Cantik. Kalau madi apa? Telah cantik ia. Kalau mudhari'? Ia cantik. Kalau masdar? Kecantikan. Kalau amar? Cantiklah oleh engkau. Cantiklah oleh engkau. Nahi? Jangan engkau cantik. Tak ada kan? Jangan engkau cantik. Jangan engkau cantik. Isim fa'il? Yang cantik. Isim maf'ul? Yang dicantikkan. Makan?
tempat cantik. Zaman, masa cantik. Alat, alat cantik. Tabdil, lebih cantik. Mubalaghah, tersangat cantik, ya. Kemudian madi majhul, telah dicantikkan ia. Mudhari' majhul, ia dicantikkan, ya. Itu, ya, contoh, ya. Contoh yang dibagi. Mumtaz, ya, maknanya semudah dapat buat atau mumtaz lah tu, ya. Kemudian, ya, ada pertanyaan apa lagi? Kabura, telah besar ia. Oh, bersih. Tahura bersih. Tahura mudhari'nya apa? Kalau madi telah bersih ia. Kalau mudhari' tak. Itu dah buat. Makna. Ia bersih. Ya. Ia bersih. Kalau masdar, kebersihan. Ya. Amar, bersihlah oleh engkau. Nahi, jangan engkau bersih. Isim fa'il, yang bersih. Isim maf'ul, yang dibersihkan, ya. Makan, tempat bersih. Zaman, masa bersih. Zaman, masa bersih. Mubalaghah, zaman, masa bersih. Alat bersih. Tafdil, lebih bersih. Mubalaghah, tersangat bersih. Madi majhul, telah dibersihkan ia. Mudhari' majhul, ia dibersihkan, ya. Baik. Untuk akan datang, sorof, buka bilangan 09. Patahkan balik 09. Patah balik 09. Bilangan 09. Kita sekarang ni 20 kan? Patah balik. Patah balik, ya. Darabah mulanya. Sulasi mujarrad. Bukan tamrin, lepas tamrin. Tamrin tu bagian 1. Dia biar bagian 2. Buku sama. Darabah, ya. Okey. Sekarang ni yang kita pelajari selama ni ada 6 bentuk. Ya, ada 6 bentuk yang berbeza-beza. Dia punya madi mudhari', kadang madi sama, mudhari' tak sama. Contohnya, nombor 1 darabah, mudhari'nya yadribu. Contoh 1. Dia punya mudhari'nya bawah, yadribu. Yang kedua, ja'ala, mudhari'nya atas, yaj'alu. Ya. Yang ketiga, nasara, mudhari'nya yansuru. Madinya sama. Madinya daraba, ja'ala, nasara sama kan? Tapi mudhari'nya lain-lain. Yadribu, yaj'alu, yansuru. Okey. Kemudian nombor 4, ya, madi dia tengahnya baris bawah. 5 tak boleh alama.
alima. Mudhari'nya ya'lamu, atas. Ke nombor 5, hasiba sama dengan alima juga, baris tengah dia. Mudhari'nya baris bawah pula, yahsibu, tak ada yahsabu. Nombor 6, hasuna. Hasuna. Mudhari'nya yahsunu. Yang tadi kita baru belajar tadilah, nombor bilangan 20 tadi. Ya. Jadi, ya. Mudhari' ini berbeza-beza. Kemudian kita tengok pada fi'il amar, ya, fi'il amar. Jangan pandang masdar, pandang fi'il amar. Fi'il amar mesti mengikut baris mudhari'. Contohnya yadribu, kalau ri jadi rib, idrib. Nampak? Kalau nombor 2, yaj'alu, amarnya ij'al, tak ada ij'il. Ij'al ikut mudhari'. Nombor 3, yansuru, amarnya ikut mudhari'nya sur, unsur. Yansu, sur, ya. Unsur. Nombor 4, ya'lamu, i'lam. Yahsibu, ihsib. Yahsunu, uhsun. Ya, jadi apa yang perlu dibuat iaitu ya, madi mudhari, amar, nahi. Madi tandakan ya. Madi mudhari amar nahi. Dah tandakan ya. Madi mudhari amar nahi. Jadi madi kita permulaan, tapi yang penting mudhari. Bila mudhari, fi'il amar, fi'il nahi mesti tak sama baris. Kalau bawah, atas, depan. Jadi, tiap-tiap satu ni ambil satu contoh daripada latihan-latihan yang lalu. Ya. Latihan-latihan yang lalu. Contohnya, mula latihan daripada 15, ya. Bilangan 15, ambil satu contoh, ya, yang sama dengan nombor 1 ni. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Itu ada 6. Jadi ada 6 ni. Ikut contoh yang 6 ni. Cari yang bersamaan. Cari yang bersamaan satu. Buat apa? Buat madi mudhari amar nahi saja. Ya. Contoh 15, daripada 15 ya. 15 sampai 20 tu itu adalah pelajaran yang kita sudah belajar. Jadi contoh ambil zahaba. Zahaba mudhari'nya yazhabu. Masdarnya izhab. Itu nombor berapa? Itu jatuh nombor 2. Jatuh nombor 2, ja'ala yaj'alu. Jadi kalau doroba yadribu, tengok contoh mana? Yang sama, doroba yadribu. Contoh 16. Contoh 16. Madi mudhari dengan amar, ya. Okey, cuba 4 saja. Madi mudhari amar nahi. Amar nahi. Ya. 15, cuba catatkan pada muka surat 9 ni. Nombor 1 MS apa? 16 ya. Nombor 1 MS 16. MS tu muka surat lah. Nombor 2 MS 15. Nombor 3 17. 17. Nombor 3 17. Nombor berapa? 4. Nombor 4 18. Mana ni? Nombor 4 alima ya'lamu. Ya, amilah. Nombor 18.
Nombor 5. Tadi nombor 4 ya? Okey, nombor 5. Nombor 5. 19. Nombor 6, 20. Senang. Sendiri nanti cari. Tiap-tiap satu cuba buat satu contoh ya. Ambil satu contoh, buat sebelah dia. Masing-masing sendirilah cari contoh. Ya. Cari madi, mudhari, lagi apa? Amar, nahi. Itu ya. Okey, itu saja untuk hari ini. Ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama dan kita punya kuliah tinggal sehari lagi minggu depan insya-Allah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.